اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم واهل الكرام لهم الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم <applause> صراط الذين أنعمت عليهم غير مغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله وبه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله نصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا محمدا الامين وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بدعوته الى يوم الدين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله امام المتقين وقائد المرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل الْعُقْدَةَ من لساني يفقه قولي أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون اسغى المسلمين المسلمة مؤمنين المؤمنات Mudah-mudahan dikasihi dan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah terlebih dahulu syukur pada Allah Pagi ini sekali lagi dapat kita bersama dalam kuliah subuh kita seperti biasa kita menggunakan kitab Bahrul Mazi jilid yang ke-17 Hari ini kita masuk muka surat 52 Sambungan daripada tajuk Bab Maja'a fi as-syafa'ah Cerita berkenaan dengan syafa'at Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kata syafa'at Nabi ni apa dia? Orang putih kata recommendation recommendation. Orang Melayu kata apa? Syafaat. Tu bahasa Arab. Orang Arab kata syafaat, orang putih kata recommendation. Habis tu Melayu kata apa? Tak ada apa. Yang kata bahasa Melayu ni dia pinjam bahasa orang lain. Saat dia pinjam bahasa Inggeris, saat dia pinjam bahasa Arab yakni peminta baik bagi pihak orang lain kepada Allah Subhanahu yang mana kita dah sebut sebelum puasa dulu ataupun kita dah baca dulu bulan puasa berkenaan dengan syafaat nabi ini dia ada lima ya, saya baca dan saya flashback secara ringkas nombor satu syafaat nabi pada melepaskan orang daripada haru biru padang mahsyar kan kita dah sebut banyak kali Satu hadis yang cukup panjang lebar Berkenaan dengan Nabi Dia boleh minta kepada Allah Ta'ala Supaya dipercepatkan hisap hmm? Orang yang dia kehendaki Macam yang kita baca dulu hadis Bagaimana mereka yang tak tahan dengan Azab di padang mahsyar Matahari Tuhan bawa bubuh Dekat dengan kepala mereka Lepas tu pula berlaku pula banjir Banjir yang main dari bukan daripada hujan yang banjir tu bukan mai daripada air air sungai tapi banjir tu mai daripada air badan depa sendiri pasal apa jadi banjir daripada air badan air tubuh manusia ni pasal matahari tu dah salai manusia di padang mahsyar ni cukup-cukup kita dah sebut dah dulu dalil dia iza yaumul qiyamah udniyatish shams minal ibad bila mai hari kiamat Allah Ta'ala bawa turun matahari hampir dengan kepala manusia di Padang Mahsyar. Yang mana disebut di situ ada yang kata sebatu dua, ada yang kata sejengkai dua. Wallahu a'la. Yang penting matahari itu dekat. Dan bila matahari itu dekat, dah tentu manusia yang kena salah ini kepanasan. Maka ayam tubuh mereka ini membuat-buat keluar. Lagu mana tuan-tuan pisalai ayam, pisalai ikan, bakar apa semua keluar merecik tu air daripada tubuh badan ikan ni ataupun tubuh daripada ayam ni air tu air apa air lemak depa ni lagotulah kita ni manusia yang Allah Taala himpun di padang mahsyar Allah Taala bagi dekat pula matahari di padang mahsyar air ni berkenjah keluar fayakununa fil araqi dari amalihim berlakulah banjir ikut kepada kadar jahat depa. Ini yang dipanggil banjir arak. Banjir arak di padang mahsyar yang banjir tu bukan mai daripada yang hujan, bukan mai daripada yang laut, bukan mai daripada yang sungai, apa air pun tak ada kecuali air yang keluar daripada tubuh manusia ni. Banjir yang datang daripada air badan manusia. Kakak dari amalihim ikut kepada kadar jahat depa dulu tu dia. Ni yang kata ayah di padang masyar ni pun dia ikut perintah Allah. Pasal dia makhluk Allah. Faminhum humayyak ila akabai. Ada yang naik takak buku lali. Tengok kadar jahat kita nakai kita. Faminhum humayyak ila rukbatai. Ada yang naik takak lutut. Famin humaya khuzuhu ila hakawai. Ada yang naik takak pinggang. Famin humayul jimuhu iljama. Ada yang naik sampai ke lijam. Lijam ni maksudnya apa? Rahang. Rahang. Pertengahan rahang tu. Nih separuh daripada mulut kita. Setengah hadis mengatakan wamin apa nama wafi setengah hadis mengatakan ila azanihim sehingga kan pertengahan telinga depa dahsyat tak dahsyat tu keadaan di padang mahsyar maka manusia yang di padang mahsyar ni dalam keadaan in waiting dalam keadaan menunggu Tuhan nak panggil depa untuk dihisab dalam keadaan tu depa tak larat tunggu dah maka depa tercari-cari nabi yang boleh bantu depa ha, ni yang kita baca dulu Mula-mula daripada -mula, jumpa Nabi Adam. Nabi Adam serenda. Pasal Nabi Adam ada selek dengan Tuhan dulu di syurga. Nabi Adam suggest supaya mereka jumpa Nabi Nuh. Izhabu ila Nuh. Fayaktu na Nuhan. Pilahampak, pilah hampa pi jumpa Nabi Nuh. Kok-kok dia boleh bantu. Berjumpa dengan Nabi Nuh. Nabi Nuh pun angkat tangan. Serenda tak boleh tolong. Nabi Nuh pula suggest pula supaya jumpa Nabi seterusnya. Izhabu ila Ibrahim. Hampa jumpa Nabi Ibrahim. Hampa jangan ganggu aku. Nafsi, nafsi, nafsi. Biar pi ke aku. Biar pi ke aku. Biar pi ke aku. aku. Nabi Nuh kata. Pasal aku pun ada masalah dengan Tuhan dulu ni. Izhabu ila Ibrahim. Hampa jumpa Nabi Ibrahim. Kut dia boleh tolong. Faya tu nak Ibrahim. Berjumpa dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pun serendah. Dia kata tak boleh. Aku tak boleh tolong hang. Pasal apa? Nabi Ibrahim pun dia ada selek dengan Tuhan dulu. Wa inni qada kazab tu salah sakazabah. Aku telah berbohong dengan umat aku dulu sebanyak tiga kali bohong. Ha, nah, ini kalau kita sembang lama. Saya skip aja. Kemudian Nabi Ibrahim dek kena tak boleh tolong. Nabi Ibrahim saja pula supaya pi berjumpa dengan nabi lain. Izhabu ila ghairi, izhabu ila Musa. Pilah berjumpa dengan Nabi selain daripada aku. Apa pi jumpa Nabi Musa. Kod dia boleh tolong. Bila berjumpa pula dengan Nabi Musa, apa cerita? Nabi Musa pun dia serendah juga. Tak boleh tolong. Wa inni qada qataltu nafsan lam umira bi Hmm? Nafsi, nafsi, nafsi. Nabi Musa kata apa? Sesungguhnya aku telah terbunuh satu manusia. Lam umira bi qatliha. Yang aku tak disuruh pun, tak diperintah oleh Allah untuk bunuh dia. So, sampai lah, sampai hari kiamat, aku rasa guilty conscious. Rasa bersalah sangat kerana terbunuh dengan satu orang yang tak berhak dibunuh. Maka hampa pergi jumpa Nabi selain daripada aku. Pergi jumpa Nabi lain. Kan? Okay. Kisah Nabi Musa ni ada sebut dalam Quran, ada sebut dalam hadis. Kan? Okay. Kita baca dulu apa Nabi Musa dia berbangsa Bani Israel Bani Israel ni Rakyat Marhain Rakyat Marhain Satu lagi bangsa Kipti Kipti Yang ini bangsa Kayangan Kayangan Fir'aun bangsa Kipti Nabi Musa bangsa Bani Israel So, satu hari, satu laki-laki daripada bangsa Bani Israel dah bergaduh dengan satu laki-laki bangsa Kipti. Bangsa bangsawan, bangsa Marhaim. Ya. Akhirnya Nabi Musa ambil tindakan meleraikan pergaduhan itu. Kan, Dia cuba untuk bagi damai. Bagi damai. Tak macam mana Nabi Musa dimaki oleh bangsa Kipti ini maka nabi Musa hilang punca nabi Musa hilang kesabaran dia nabi Musa telah tertinju kawan tu tinju muka dia knock out KO meninggal Allah Allahuakbar kalau nabi Musa pi peninju sekali saja satu tumbukan knock out Allahu Akbar. Muslimina muslimat anda rahmati Allah sekalian. Maka akhirnya Nabi Musa jadi satu guilty conscience. Rasa bersalah sangat. Maka dia kata apa? Aku tak berhak untuk bantu Hang. Aku tak layak untuk pi ambil nama Hang. Ataupun aku tak layak nak bawa nama Hang ni pi berjumpa dengan Tuhan. Sebab aku pun ada slack dengan Tuhan dulu. Tak sepatutnya orang tu terbunuh. Tapi terbunuh juga. Maka Nabi Musa alaihissalam saja supaya jumpa Nabi selanjutnya. Izhabu ila ghairi, izhabu ila Isa. Pergilah jumpa Nabi Isa, kot dia boleh tolong. Dalam hadis tak disebut apa masalah Nabi Isa sehingga dia tak boleh tolong. Yang last kali Nabi Isa saja supaya jumpa Nabi, izhabu ila Muhammad. Pergilah jumpa Nabi Muhammad. Apa cerita Nabi Muhammad, dia boleh tolong tak boleh tolong? Alhamdulillah Nabi Muhammad tolong hmm? Nabi Muhammad tak cakap banyak Nabi Muhammad tak habak macam mana Nabi-Nabi yang lain Nafsi, nafsi, nafsi. Ha? Biar pi ke aku, biar. Dah, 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 dah. Nabi Muhammad, dia lepas tu taruh, eh, bawa permintaan orang ramai ni. pi bawa permintaan mereka ini. pi berjumpa Tuhan di bawah arash. Tuhan tanya Nabi Muhammad. Ya Muhammad, is'al. Tu'atah. Ya Muhammad, mintalah garanti apa yang kamu minta akan diberi. Isfa tu syafa, bagilah syafaat kepada yang siapa yang hang suka, nescaya dia akan dapat syafaat hang. Maka Nabi Muhammad pun kata percepatkanlah kisah depa. Baik, ini salah satu daripada syafaat Nabi Muhammad. Segerakan syafaat manusia di padang mahsyar. Yang kedua kita sebut dulu apa dia Iaitu memasukkan satu kaum dalam syurga Dengan tiada hisap Yang ni special Special case for the special one Nabi Muhammad dia boleh pilih Siapa-siapa umat dia yang dia suka Masuk syurga Dukhulul jannah majanan Masuk syurga free of charge Free of charge tak perlu interview, tak perlu kena hisap, tak perlu kena timbang dengan neraca, tak perlu pula meniti siratal mustaqim. Ha? Yang Nabi kata siratal mustaqim itu, yuda da'u ala siwa ijahannam, diletakkan siratal mustaqim tu betul-betul di bawah neraka jahannam. Mislu hadis saif yang halus dia seumpama mata pedang. Mata pedang. Lepas tu pula Allah Taala letak pula apa? Wa fi hafatai sirat kalalib minna kiri dan kanan siratal mustaqim itu dah lah dihalus macam mata pedang. Kiri dan kanan tu pula Allah Taala bubuh apa? Kalalib hook cangkok minna cangkok tu ambil daripada besi neraka cukup panas apa peranan cangkok ni dia akan grab sambak Siapa-siapa yang meniti dengan lambat Siapa meniti dengan cepat Dia selamat Siapa meniti dengan lambat Maka dia akan dicampah oleh Huk ni Oleh kalalip ni Cangkuk ni Dia sambak Lepas tu dia homban Kena raka di bawah Tu dia Maka Nabi kata Ada yang lajunya seumpama Kilat menyambak Fala yansibu zalika Tak berjaya cangkuk tu Nak sambak dia Famin min hum maymurru ada yang meniti umpama angin kencang fala yan sibu zalika ay maka tak berjaya cangkuk tu hambat dia ataupun tangkap dia Famin min hum maymurru ada yang meniti seumpama burung terbang laju dia Famin min hum maymurru ada yang meniti seumpama kuda berlari kencang fa min hum maymurru kal raml ar rajul ada yang meniti seumpama laki-laki berlari famin umma yamurru kamasyar rajul ada yang meniti seumpama laki-laki berjalan kaki dia mai lewat dia mai lambat dia mai lambat dia mai lambat lah sekali nabi kata ada yang merangkak So orang yang masuk syurga tanpa hisap ni dia tak perlu buat benda-benda ni. Dia tak perlu mendalami ataupun mengalami ujian-ujian penting ni di padang mahsyar. Kemudian yang ketiga Memasukkan satu kaum yang kena hisap Ataupun mustaha azab Maka tiada kena azab Oh, ni lagi special Kawan tu dah patut kena azab dah Tiba-tiba dibatalkan hukuman tu Oh, tuan-tuan Ini -tuan. lagu mana tuan-tuan Macam orang kena tali gantung Ya Kena tali gantung Tuan-tuan tahu -tuan tu, orang yang nak kena tali gantung ni Lagi seminggu hidup dia Sebelum dia nak mati tu Dia jadi apa Dia jadi sewel tuan-tuan Dia melalak Dia teroyak Dia menangis Ada kadang-kadang Dia menyanyi sorang-sorang dalam bilik dia tu Dia jadi sewel Tak betul -tul. So ada manusia yang Allah Ta'ala Bagi kelepasan bagi dia Tengok-tengok lagi dua hari Lagi satu hari Dia nak ke tali gantung Dapat perkabaran gembira dia dibebaskan dan diampunkan sempena kelahiran keputeraan yang dipertuan agung ke apa semua oh la ilaha illallah apa rasa mereka ni mati hidup semula dia rasa jiwa dia mati dah walaupun nyawa ada lagi jiwa tu mati dah dia dapat khabar yang tu sujud syukur dia dia mati hidup semula macam itulah orang yang sepatutnya kena azab di api neraka. Tiba-tiba Allah batalkan azab tu kerana permintaan Nabi SAW. Itu sebab tuan-tuan. Kita ni masuk syurga Allah Ta'ala. Dia bukan kerana pahala kita sangat. Tetapi kerana rahmat Allah. Kasih sayang Allah. Berapa banyak hadis kita jumpa? Hadis sahih satu orang pelacong kan satu orang pelacong pelacong ni kerja dia apa hari-hari dok tidur laki berlainan orang sat tidur dengan jantan ni sat tidur dengan jantan ni lepas tu tidur apa? dia pergi cari rezeki dengan cara macam tu satu hari pelacong ni dia berjalan atas padang pasir hadis Maka dalam keadaan dahaga, dia pergi cari punca ayak, tiba-tiba dia nampak telaga. Baik. Tengah dia nak timba ayak telaga tu, main sekor anjing. Jeli lidah. Rupanya anjing ni pun dahaga sangat. Maka jatuh kasihan perempuan ni. Dia pergi buka kasut dia, pergi takung ayak telaga ni dengan kasut dia pi bagi minum anjing tu yang kita kata najih mughalazah ni. Nampak dia punya amalan simple tak? Simple tak? Simple. Tak perlu buat apa, ambil air takung, pi bagi minum. Amalan dia bukan baca Quran, amalan dia bukannya semayang tahajud, amalan dia, amalan dia pi bagi air ke anjing. Dia nampak anjing tu bukan najih mughalazah, dia nampak adalah makhluk Tuhan. Jatuh kasihan dia pada anjing tu. Pergi ambil air. Dia punya kasut. Kasut orang perempuan kan dia ada bertakung sikit. pam sekali dia pergi ambil air telaga tu. Gunakan dia punya kasut. Dia takung air tu. Pisau bagi minum. Ayak, bagi minum ke anjing ni. Apa Nabi kata dalam hadis tu? Hadis sahih. Nabi kata Allah ampun dosa dia. Allah ampun dosa dia. Dan dia ahli syurga. La ilaha illallah. Ini yang kita kata, rahmat Allah Ta'ala mengatasi segala-galanya. So, tentuan kita jangan doa, walaupun kita doa, kita ni jahat, kita ni maksyat, bergelumang dengan dosa, kita ni dulu gangster, kita ni dulu jahat, apa semua keadaan sebagainya. Kadang-kadang, di sebalik kejahatan kita, ada baik kita dinilai. Ada baik kita dinilai. Kan? Saya bagi contoh apa? Kita tengok satu anak yatim. Satu anak yatim. Dia pergi jual kalender, dia pergi jual CD, dia pergi jual ubat lah apa kada sebagainya. Kan minta derma. Kita ada dekat satu petrol pump. Tiba-tiba budak ni kena soal dengan satu orang hamba Allah ni. Soal pula macam inspektor jenayah berat pula. Ni adik daripada mana? Budak Sungai Petani. Umur awak umur? 15 tahun. Oh, tiga-tiga. Huh? Awak tak sekolah? Okay. Budak tu kena siasat macam jenayah berat. Eh, saya sekolah. Apa sekolah ni? Pi jaja minta duit ke orang ni. Patut pi sekolah. Dah kami sekolah. Masa bila sekolah? Malam. Ada cikgu mai buat tuition. Oi, malam untuk tidur. Tiba-tiba dia ni. Pi jumpa kawan tu. Kata cik. Buat apa soal budak ni? Tidaklah dia pergi minta derma apa semua. Eh cik ni anak yatim tau ialah anak yatim tapi patut dia pasal sekolah. Dah, dia ni pun tak suka. Keadaan dia macam ni. Mungkin dia ni mangsa keadaan. Ni saya nak tanya cik ni. Cik dah bagi apa-apa belum kat dia? Ha, belum lagi. Kalau belum, jangan tanya macam-macam. Kalau tak aku bagi peninju kat Uh, kasar. Dia jadi satu orang yang pembela anak yatim. Tapi dia jahat. Dia suka pukul orang. Dia pecah cermin kereta orang. Orang ada masalah panggil dia. Kan? Ya? Ada problem apa dengan seorang ke? Panggil dia, nombor telefon ada ke apa semua. Oh. Dia tak ada bincang-bincang, dia peninju je. Tiba-tiba dia pit nampak ni budak anak yatim ni kena soal macam ni dia tak suka dia bagi warning pula kepada kawan Kau nampak muka hang lagi buat macam ni aku tinju muka belah oh. ada tak orang macam ni tuan-tuan ada. Ada. Mungkin benda-benda macam ni Allah Ta'ala nilai kebaikan dia. Dan dek kerana dia buat macam tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam mohon pada Allah Taala. Sebab Nabi pun anak yatim. Nabi anak yatim. Nabi pun sebut di dalam satu hadis. <Sess> Ana wa filul yatim fil jannati kahatain fil jannati kahatain aku bersama dengan orang yang bela anak yatim dan pembela anak yatim bela anak yatim bawa dia mau masuk dalam rumah bela anak yatim apa dia dia mempertahankan anak yatim memperjuangkan nasi anak yatim dengan duit ringgit dia dia pergi support sekolah anak yatim ataupun jadi macam berada tadilah lah. dia pertahankan budak yatim ni apa nabi bagi kat dia? Apa reward Tuhan nak kasih kat dia? Fil jannati kahatain, dalam syurga duduk berdua dengan aku. Allahuakbar. Tentuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kemudian nabi tunjuk kepada sahabat pula dua jari. Wa asyara bi usbuai. Wa asyara bi usbuai. Nabi tunjuk kepada kami dua jari dia. Yang pertama as-sibabah. Jari telunjuk. Yang kedua wal wusta jari tengah. Nak menunjukkan apa? Orang yang membela anak yatim ni esok di hari akhirat, hari kiamat dia kancing dengan nabi. Dia very close dengan nabi. Dia berdekatan dengan nabi. Mana nabi duduk di syurga mana pun dia ada. Ani ha, muslimin dan lah, muslimat anda rahmati Allah sekalian. Baik, yang keempatnya syafaat pada mengeluarkan orang yang masuk neraka daripada segala orang yang derhaka dan berdosa. Ha, ini lagi dahsyat. Yang keempat apa dia? Kawan tu dah masuk neraka, tiba-tiba Nabi panggil dia keluar balik. Allahu akbar. Kita bagi contoh dulu apa? Macam kita masuk lokap lah. Siapa biasa masuk lokap? <laughs> Semua tak mengaku. Kan? masuk lokal tiba-tiba ada orang jamin kita keluar jamin tu bukan jamin meluk lah, jamin bayar tiga hari kena ketik nyamuk lah, tidur sejuk belan, tidur atas lantai apa semua tiba-tiba polis panggil kita anda dibebaskan hari ini. tak melompat kita kita tanya cik siapa jamin saya aku tak tahu hampir tengok ke balai tengok-tengok yang jamin kita siapa mem besar kita. Ha? Mem kita nombor satu. Kita ada dua kabareta, hak nombor satu yang jamin kita. Ha? Susah macam mana pun kita, dia lah tolong kita. Ha? Kita pun cakap terima kasih kat dia, sayang juga hang abang. Hmm. Bini muda mana? Bini muda. Susah-susah yang tua juga tu lah. Oh, kena kita. Seluruh. Ni seluruh aja. Baik. Tapi apa perasaan kita bila keluar daripada penjara, keluar daripada lokal. Lagilah pula perasaan orang yang baru keluar daripada neraka. Dengan syafaat Nabi, dengan izin Allah, dengan rahmat Allah, dia dikeluarkan daripada neraka. Masuk pula ke dalam syurga. tuan, -tuan. Ini dikatakan syafaat Nabi. Yang kelimanya syafaat pada meninggikan darjat. Nabi boleh upgrade syurga kita. Daripada syurga duk bawah, bagi naik atas. Ha? Di antara orang yang Nabi naikkan syurga dia, apa dia? Di antara dia, orang yang mengasihi anak yatim. Bela anak yatim, membela anak yatim. Sebab Nabi syok dengan golongan macam ni. Pasal dia dulu anak yatim. Ya, muslimin lah, muslimat anda rahmati Allah. Baik, kemudian sambungan dia. Kata Al-Iraqi di dalam syarah At-Takrib. Dan hanya-sanya yang diengkarkan oleh al khawarij dan setengah daripada Mu'tazilah. Daripada segala bahagian yang tersebut itu ialah mengeluarkan satu kaum daripada neraka kemudian masuk mereka itu ke dalamnya. Ah. Dia bagi penjelasan di sini, dia kata apa? Dalam banyak-banyak lima syafaat Nabi ini, ada satu yang puak khawarij dan juga Mu'tazilah. Sebenarnya kita... Tak payah baca pun tak apa sebab Mu'tazilah ni tak diiktiraf. Khawarij ni tak diiktiraf. Depa ni akidah depa batal. Dia serupa macam Syiah. Buat apa nak dengar hujah depa? Hujah depa tak diterima sebab depa dah terkeluar daripada akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Siapa dia khawarij, siapa dia Mu'tazilah. Selimina muslimat yang dirahmati Allah kedua-dua puak ni asalnya daripada ahli sunnah wal jamaah tetapi sesat sesat muslimina muslimat anna rahmati Allah sekalian contohnya khawarij asalnya dia adalah pengikut Sayyidina Ali karramallah wajah dia fanatik dengan Sayyidina Ali kan tiba-tiba apabila berlaku pergeseran Sayyidina Ali dengan Muawiyah bin Abi Sufyan maka Sayyidina Ali pihak Sayyidina Ali bersetuju untuk mengadakan majlis tahkim majlis tahkim ha, satu majlis nak menyelesaikan isu antara Sayyidina Ali dengan Muawiyah Muawiyah pun ada pengikut dia Mu'ta, apa nama Sayyidina Ali pun ada pengikut dia maka tindakan Sayyidina Ali kalau tak silap saya, tindakan Sayyidina Ali bersetuju untuk mengadakan majlis tahkim dengan Mu'tazilah itu, sorry, dengan Mu'awiyah bin Abi Sufyan tak dipersetujui oleh Mu'tazilah. Puak-puak ni, setengah daripada kumpulan Sayyidina Ali ni. Maka akhirnya tak setuju dengan dia ni. Maka dia ambil keputusan, mereka ni buat satu grup baru yang dipanggil Khawarij. Khawarij yang telah keluar Khawarij maksudnya kumpulan yang telah terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Ya, panjang cerita lah. Kalau kita nak sembang bab tu. Begitu juga dengan Mu'tazilah. Daripada perkataan I'tazala ya'taziluh. Mengasingkan diri. Siapa dia ni? Dia ni asalnya orang elok. Satu hamba Allah Ta'ala yang dia ni merupakan seorang anak murid kepada Hasan Al-Basri. Satu ulama besar. Tiba-tiba dia bertanya dengan Tok Gorohnya dalam satu majlis ilmu, maka Hasan Basri nampak dia ni kalil adab. Berlaku perbalahan antara Tok Goro dengan anak murid dalam satu majlis. Kalil adab maksudnya kurang adab. Biadab lah. Maka Hasan Basri halau dia daripada pengajian ilmu. Maka dia ni lah yang mengasaskan Mu'tazilah ni. Dia pergi kutip-kutip sesapa, geng-geng dia apa semua, buat satu grup, satu kumpulan. Buat satu pahaman lain pula. Nampak? Musliminah muslimat anda rahmati Allah sekalian. Ni yang dipanggil Mu'tazilah. Syiah, Mu'tazilah, Khawarij. Tiga-tiga puak ni, mereka semua ni dibatalkan akidah mereka oleh Allah Ta'ala. Terkeluar daripada akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Baik. Maka tapi dek kerana nama dia ni ditulis oleh Syekh Idris Al-Marbawi, pengarang kitab ni, kita kena baca juga. Baik. Di dalam dan bermula syafaat itu, dia kata apa? Semua syafaat Nabi yang kita sebut tadi itu, semua dipersetujui oleh orang Islam. Kecuali Khawarij dan Mu'tazilah ini, dia tak setuju yang nombor empat. Maka bagi dia syafaat Nabi ada empat saja, bukan lima yang dia tak setuju apa dia yang keempat itu boleh mengeluarkan orang yang dah masuk neraka kemudian masuk pula ke syurga dia kata mana boleh dah masuk neraka mana boleh keluar balik dia cakap macam tu kan sedangkan sebenarnya orang yang masuk neraka ni dia ada dua kategori satu kafir kafir Orang kafir khalidina fiha abada. Dia akan masuk neraka selama-lama. Dia tak boleh keluar. Selama-lama duduk dalam neraka. Bagi orang fasik dia Islam tapi dia fasik dia tak semayang dia tak solat dia tak apa semua tapi dia mengaku dia Islam dia masuk neraka tapi dia boleh keluar balik daripada neraka tu kemudian dia masuk syurga dia masuk syurga. Itu ha, sebab saya kadang-kadang nak tackle orang asli ni tentu. Ha, kami duk syahadah orang asli. Bila mereka dah syahadah apa semua. Jadi saya pun minta izin dengan Tok Batin kampung asli ni. Kami nak bina surau. Kan nak bina surau. Dia kata boleh Ustaz tak ada masalah. Cuma kami tak nak semayang. Ah ha, sudah. Saya kata bila dah Islam ni kita kena ada buat surau lah. Kata boleh Ustaz kami boleh Islam mengucap dah apa semua tapi kami tak nak semayang. Tak apa jangan paksa dulu. Mereka tak nak semayang jangan paksa. Kuang-kuang mereka Islam dulu. Pelan-pelan kita tarik mereka semayang, semayang, puasa apa semua. Pelan-pelan. Mereka ni tak boleh gelojoh. Dakwah mereka ni tak boleh gelojoh. Kalau gelojoh sangat kita sat aja mereka ni. Saya kata tak apalah, janji Islam. Pasal apa? Bila Islam, Alhamdulillah, kita duduk sama-sama dalam syurga. Tapi kalau tak Islam, Tok Batin tak Islam, saya saja Islam, saya tak jumpa Tok Batin dah dalam syurga. Tok Batin duduk dalam neraka selama-lama. Kan? Musliminah muslimat, anda rahmati Allah sekalian. Baik, dan bermula syafaat itu pada memasukkan satu kaum di dalam syurga dengan tiada hisap dan tiada azam dan satu kaum yang kena hisab dan mewajibkan masuk neraka menjadikan tidak masuk maka inilah segala bahagian yang tiga dan tiada engkar mereka itu akan syafaat yang besar bagi melepaskan daripada haru biru di padang mahsyar itu mu'tazilah dengan khawarij keempat-empat Syafaat Nabi yang lain tadi itu semua mereka tak ada masalah. Mereka bersetuju. Yang mereka tak bersetuju apa dia? Itu lah tadi boleh keluarkan orang yang dah masuk neraka kemudian masuk pula ke dalam syurga yang ni dia kata no kami tak setuju baik muslimin dan muslimat anda rahmati Allah sekalian puncanya apa puncanya daripada dalil yang depa cakap itulah khalidina fiha abada siapa masuk neraka akan kekal selama-lamanya sedangkan ayat itu khusus untuk orang kafir ka Orang kafir, ya betul. Mereka duduk selama-lama. Tapi kalau mereka Muslim, walaupun ada sikit iman mereka. Mereka mengucap dua kali syahadah. Maka mereka dapat layak masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Cuma syurga Allah ni dia ada tingkatan-tingkatan. Ada syurga bawah, ada syurga pertengahan, ada syurga atas sekali. Syurga yang paling mahal bagi orang yang dia bukan setakat Muslim. Tetapi dia juga beramal dengan apa yang ada dalam ajaran Islam itu. Beriman, soleh dan sebagainya. Maka dia akan diletakkan di syurga paling bernilai, paling mahal, paling ngatih. Kan? Siapa yang buat kerja lebih kurang, maka dia akan diberi oleh Allah Ta'ala syurga pertengahan yang lebih kurang. Simple. Ha, buat kerja agama lebih kurang, Tuhan pun bagi lebih kurang. Faham? So tak bolehlah request dengan Allah Ta'ala masuk syurga yang paling tinggi sekali macam nabi dapat macam para rasul dapat macam para sahabat dapat orang alim ulama dapat sebab depa buat kerja luar biasa amalan depa pun mesti luar biasa dan sudah tentu syurga depa pun berbeza tu yang saya taruh tabung tu saya nak kongsi amalan ni dengan tuan-tuan jangan kami saja dapat tuan-tuan pun kena dapat sekali sebab amalan kami pi bawa bantuan ke kampung orang asli ni luar biasa. Kami bukan nak ek, bukan nak ap, bukan nak apa. Luar biasa. Bukan semua orang boleh sanggup hantar bantuan. Naik gunung, turun gunung, naik bukit, turun bukit. Ada terbalik 4x4 pun ada. Saya boleh tunjukkan pak kalau tuan-tuan nak tengok. Terbalik 4x4. Tu siapa nak cover tu? Pergi tanya insurans, kami tak boleh cover. Pasal apa? Pergi tempat-tempat macam tu. Insurans tak boleh cover. Kalau jatuh gaung, terbalik kereta ke apa semua, rosak, pergi tanya insurans. Siapa jual insurans kat sini? Ha. Dia takkan layan. Melainkan kalau kemalangan, eksiden atas jalan raya yang memang jalan raya itu digazetkan sebagai jalan raya utama. Tapi kalau hang pergi masuk hutan, pergi meredah hutan belantara apa semua, terbalik kereta hang, rosak itu ini, minta dengan insurans, insurans tak layan. Pasal apa? Hang sendiri pergi cari penyakit masuk hutan pasal apa? Takkan layan. Jadi kami ni atas tanggungan sendiri, risiko sendiri. Luar biasa, bukan semua orang sanggup. Sebab kami tahu pahala dia mesti luar biasa. Kerja yang berat, pahalanya juga berat. Itu saja. Berbanding dengan amalan, hantar bantuan ataupun hantar sedekah, tepi jalan. Pergi mana pasak malam, ada orang tak ada kolej, kita pergi bagi bantuan kat situ. Dengar cerita di taman tu di surat, di taman itu di apa nama di kampung itu ada orang susah pi hantar tanpa susah payah kita pi hantar bantuan tu pun tanpa ada risiko apa-apa pun Tanpa kesukaran apa-apa pun Senang kita hantar Yang tu pahala juga Kan Bukanlah maksud saya yang tu-tu tak payah buat Buatlah juga Tapi kalau nak dapatkan pahala yang lebih hebat Lebih luar biasa Carilah amalan yang luar Biasa Senang cerita Tuan-tuan join saya sekali Kan Ikut saya ni Lima hari bulan ni kami nak pi Satu kampung Kami nak terangkan kampung mereka dengan solah Solah nak bagi cerah kampung depa ni berapa lama depa hidup dalam keadaan bergelap muslimin muslimat yang dirahmati Allah dia isu dia bukan macam ni dia isu dia apa bukan depa tak dapat bantuan dapat tapi masalahnya bantuan akan dihantar di kampung yang digazetkan, yang diiktiraf oleh jakwa jabatan kebajikan orang asli masalahnya Asli ni pun satu hal. Mereka pun ada politik juga. Kan? Bila tak setuju dengan Tok Batin dalam kampung yang digazetkan oleh Jakwa tu. Kampung yang digazetkan oleh Jakwa ada bantuan. Ada dewan, ada Roma, ada elektrik, ada ayam, ada apa semua ada sebagainya. Ni kampung serpihan-serpihan ni. Mereka pun ada politik. Bila bergaduh dengan Tok Batin dalam kampung tu, mereka buat parti baru. Itu isunya. Mereka buat bendera baru, buat parti baru. Akhirnya muncul satu kampung lain pula. Makin jauh ke dalam lagi, makin jauh ke dalam lagi. Jadi kampung tu tak dapat pembelaan. Kampung tu tak dapat bantuan. Maka kami lah NGO bantu mereka. Kami nampak mereka ni sebagai kemanusiaan. Kami tak fikir itu ini apa semua. Tak apa, janji mereka manusia kita tolong. Nah, kampung ni lah yang kita hantar berah, yang pergi macam-macam lah bantuan dan sebagainya seliminah muslimat anda rahmati Allah Subhanahu wa taala sebab itu ada syurga yang bertingkat-tingkat maka syurga yang paling bawah sekali adalah syurga untuk orang Islam yang dia ni hanya-hanya nak Islam sahaja tetapi tak buat apa pun biasa sahaja apa ugama suruh dia tak buat apa itu ini ke apa semua tak mau tapi dia Islam Maka dia akan duduk di bawah syurga Dapat juga syurga Tapi syurga yang bawah sekali kan? Sebab hang tak buat kerja agama Hang lebih kurang dengan agama Tuhan pun bagilah hadiah Yang lebih kurang kepada hang Bagi orang yang buat kerja agama luar biasa Maka Allah Ta'ala akan bagi ganjaran yang luar biasa Muslimin dan muslimat Dan rahmati Allah sekalian dan bagi tiap-tiap satu daripada bahagian syafaat tersebut itu ada beberapa dalil yang dikeluarkan daripada hadis daripada dalil syafaat Nabi bagi satu kaum dengan tiada hisap itu iaitu hadis Abi Hurairah dahulu daripada masalah ini juga dan dalil yang ketiga maka menunjuk atas sabda Nabi pada hadis Huzaifah wa nabiyukum ala sirat yakul rabbi salim artinya dan bermula Nabi kamu atas titi berkata ya Tuhanku selamatkan selamatkan nampak ini dalil kepada Nabi boleh minta supaya Allah Ta'ala selesaikan masalah manusia di padang mahsyar di antaranya apa ketika mana nabi ketika mana kita meniti siratal mustaqim nabi akan duduk di pangkal siratal mustaqim apa nabi buat kalau dia orang yang layak untuk diberi syafaat nabi kata apa rabbi salim, salim, rabbi salim, salim. ya allah selamatkan si polan ni selamatkan si polan ni selamatkan si polan ni itu peranan nabi sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila sahabat Nabi bernama Anas bin Malik radhiyallahu an Anas bin Malik ni siapa dia khadam Nabi 10 tahun dia berkhidmat dengan Nabi di Madinah 10 tahun dia pembantu peribadi Nabi satu hari dia tanya Nabi ya Rasulullah boleh tak bagi syafaat kepada saya dia booking siap-siap syafa'at Nabi Nabi kata ana fa'al Ana Insya-Allah saya akan buat. Saya akan bagi hang. Tapi tunggu dulu. Tunggu kiamat nanti baru saya bagi. Maka Anas bin Malik tanya Nabi, "Ya Rasulullah, aina al-qaq?" Aina al ya Rasulullah? Di mana saya nak jumpa Tuan ya Rasulullah? Di padang mahsyar ni manusia bekerja. Saya nak jumpa Tuan di mana? Nabi kata, "Utlubuni 'indal mizan." Utlubuni Aindal mizan Mintalah aku syafaat nanti Di salah satu tempat Di syur, di padang masyar Iaitu di mizan Apa kerja Nabi di mizan Nabi akan bagi syafaat Kepada orang yang kena timbang Siapa yang ditimbang amalannya Kalaulah amalan dia Pahala dia lagi berat daripada dosa Itu tanda Ahli syurga Kalaulah amalan dia Bila dia timbang Tengok-tengok dosa lagi berat daripada pahala. Maka itu tanda dia ahli neraka. Tapi kalau 50-50. Seimbang. Pahala pun berat, dosa pun berat sama. Okey. Ada tak orang macam ni? Ada. Puasa rajin buat, kiamulai tahajud malam, tapi mata tak boleh tahan. Mesti nak tengok benda tak senonoh. Lah. Ada juga. Ya. Tahu dah sukan si. Baru-baru ni kita sukan si. Pilah tengok acara lain. Kalau nak minat sukan pun. Ni yang pi tengok acara kolam terjun buat apa? Terjun kolam. Ya. Dah tahu dah kawan tu pi pakai apa? Ni hak perempuan terjun kolam tu dia pakai apa? Pakai telekong kah? Pakai jubah kah? Dia pakai suit dia maka tak payah tengoklah benda tu, tengoklah acara lain dia nak tengok juga, dosa dosalah tak cukup dengan tu, ada acara akuatik pula renang renang wanita pun juga tengok benda tu ini yang dikatakan, pahala dengan dosa sama berat maka di sana nanti di padang mahsyar, ada satu neraca timbang kita kalau sekiranya amalan kita 50-50 Sama-sama berat Jahat pun buat, pahala pun buat Maka di situlah Nabi punya peranan Peranan Nabi apa? Memberi syafaat Memberi syafaat Selimina muslimat anda rahmati Allah sekalian Kemudian Anas bin Malik tanya Nabi Nabi dia kata apa wa in wa illam alqaka fa aina Fa aina atlubuka ya Rasulullah kalau saya tak jumpa tuan dekat mizan neraca di mana saya nak minta dengan tuan nabi kata atlubuni indas sirat atlubuni indas sirat jumpa aku dekat siratal mustaqim sebab nabi berada di siratal mustaqim tujuan dia apa nabi nak bagi syafaat kepada umat dia supaya Allah selamatkan depa ni ketika meniti siratal mustaqim Kemudian Anas bin Malik tanya lagi, wa in alqa wa illam alqa ka, ka inda sirat fa aina atlubuka? Kalau saya tak jumpa tuan dekat siratal mustaqim, saya nak minta dengan tuan syafaat di mana? Nabi kata, utlubuni indal hud. Utlubuni indal hud. Jumpa aku dekat telaga aku, telaga hud, ha wa Apa tugas Nabi dekat telaga hud ni? Tugeh Nabi, Nabi akan bagi minum air kepada umat dia. Likulli nabiyyin haudan. Setiap nabi dia ada telaga masing-masing. Maka apa benefit, apa keistimewaan ayat telaga ni yang Nabi kata ma'uhu asyaddu bayadan minal laban. Ayat dia lagi putih daripada susu. Wa ahla minal asal. Dan dia lebih manis daripada madu faman syariba minhu shurbatan faman syariba minhu shurbatan lam yashrab ba'daha abadah. oh hai. tapi dia punya khasiat ayat ni ayat hud ni ayat telaga nabi ni faman syariba minhu shurbatan siapa boleh minum ayat hud ni sekali saja lam yazma ba'daha abadah. dia tak akan dahaga dah lepas tu sampai bila-bila walaupun matahari hampir dengan kepala manusia So bagi nabi kerja dia dia akan ambil gayung dia cebok lepas tu dia bagi minum seorang sikit seorang sikit seorang sikit. Tentuah muslimin dan ah. muslimat anda Allah. Tapi adakah semua manusia boleh minum air hot ni? Dah. Ada manusia yang diizinkan malaikat untuk minum, ada manusia yang ditahan oleh malaikat daripada minum. Nah, ini insya-Allah tajuk dia kita akan jumpa kami Muslimina muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian dia kata apa lagi? Dan dalil yang keempat, maka iaitu hadis Imran bin Hussein di dalam Bukhari, iaitu dia keluarkan oleh Nabi akan kaum daripada neraka dengan syafaatnya. Maka masuk mereka itu akan syurga, maka dinamakan mereka itu dengan al-jahanamiyyin. Oh tu dia. Hadis riwayat Imran bin Husein. Hadis sahih Imam Bukhari. Memang ada hadis tu yang mengatakan Nabi boleh tarik orang yang keluar daripada neraka masuk ke dalam syurga. Dia ada satu istilah pula kepada kumpulan yang ditarik daripada neraka masuk syurga ni. Siapa dia? Nama kumpulan tu Al-Jahnamiyyin. Al-Jahnamiyyin maksudnya mereka yang pernah rasa azab api neraka jahanam maka dia masuk ke dalam syurga pula setelah dia kena seksa di api neraka menunjukkan apa bahawa betul nabi ada memang memang nabi mampu dengan izin Allah taala memberi syafaat iaitu mengeluarkan manusia yang dah masuk ke dalam neraka masuk pula ke dalam syurga dan ada pun dalil yang kelima yakni dalil syafaat nabi pada mengangkatkan segala darjat itu maka ia itu telah berkata Imam Nawawi rahimahullah taala di dalam kitabnya yang bernama Ar-Rawda sesungguhnya ia daripada ketentuan bagi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tiada disebutkan sandarannya dan sesungguhnya telah disebutkan oleh al-Qadhi ayat syafaat yang keenam iaitu syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi bapa saudaranya Abi Talib pada meringankan azab sebagaimana tersebut di dalam as-sahih. Baik. Ada yang kata syafaat Nabi ni lima je. Tetapi ada setengah ulama mengatakan bahawa syafaat Nabi ni enam. Satu lagi dia tambah apa? Yang ni special. Syafaat Nabi special kepada pak menakan dia, Abu Talib. Abu Talib. Orang lain, geng-geng dia, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu, Safi, Abu Lahab, Abu Jahal, Um, Umayyah bin Khalaf ni pembesar-pembesar Quraisy ni depa semua ke neraka jahanam. Abi Talib walaupun dia tak masuk Islam tapi dia kerana dia protect Nabi. Dia pak saudara Nabi, dia pak menakan Nabi, Nabi tinggal dalam rumah dia. Tapi malangnya sampai last nyawa dia tak masuk Islam. Ha walaupun Nabi minta dia ketika mana Abu Talib tengah nazak ya ammi kul la ilaha illallah ya ammi kul la ilaha illallah wahai pak menakan aku sebutlah kalimah la ilaha illallah apa lagi tunggu tak nampakkah kebaikan Islam yang Nabi bawa ni Abu Talib tak mau sebab apa Abu Talib ni satu orang pemimpin yang berpengaruh di mana di Mekah Abu Talib ni tak mau nanti orang kafir musyrikin pembesar-pembesar Quraisy ni ck. pi maki dia bila dia dah mati besok. Pi kencing kubur dia. Maka Abu Talib dia tetap dengan dalam keadaan agama menyembah berhala. Nabi terhoyak, Nabi menangis. Atu yang turun ayat Quran innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi may yasha. Wahai Muhammad, kamu tak boleh bagi hidayah kepada siapa yang kamu suka, itu bukan kerja kamu. Kerja kamu menyampaikan, kerja kita menyampaikan Islam, menyampaikan dakwah. Bukan kerja kita memberi hadiah, memberi hidayah kepada orang. Dah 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 dah. Saya satu kampung, kampung asli ni. Nama dia Pos Meloh, ha, Pos Meloh dekat Gerik sana. Boleh kata satu kampung tu ada 45 keluarga 45 keluarga ni semua Islam dah Tapi Tok Batin tak Islam Saya banyak kali saya datang kampung ni Setiap kali saya datang Saya peluk dia Minta dia mengucap Dia tahan mulut dia Bagi kereh Tapi yang bagus dia ni Dia tak bagi Kristian masuk kampung Haa kalau Kristian masuk kampung dia dia halau. Kalau NGO Muslim masuk dia bagi. Kan? Dia seronok pasal apa? Bila kami datang ni ialah selain daripada bagi bantuan kita buat program, macam baru-baru ni kita buat program nak sambut raya, buat lemang, buat rendang. Dia seronok, dia seronok. Dia nampak kebaikan Islam tu. Bila Islam datang, dia kata orang kampung dia jadi baik tak ada curi, tak ada rogol, tak ada zina, tak ada itu, tak ada rompak, tak ada bunuh, tak ada gaduh bila Islam masuk. Kira bezalah zaman jahiliah depa dulu dengan zaman dah Islam sekarang ni. Jadi dia seronok tapi dia tak mau Islam. Kan? Saya berapa kali dah saya masuk kampung tu setiap kali saya nak balik saya peluk dia tok batin. Nama pun cantik, Abdul Samad <tik> Nama Abdul Samad Tapi dia dia masih lagi musyrik. Dia tak ada agama. Dia tak ada agama. Dia kata, saya mengaku Islam ni betul Ustaz. Saya mengaku Islam ni betul. Dia kata kat saya, dia mengaku Islam ni semua betul. Semua okey. Dia macam Abu Talib lah. Abu Talib apa yang tak nampak pada Nabi. Semua dia nampak apa kebenaran yang ada pada Nabi. Semua betul. Tapi nak kata hidayah itu milik siapa? Allah. Inna kala tahdi man ahbabta Walakin Allah ayahdi yasha Sesungguhnya Kau tak mampu ya Muhammad Untuk memberi hidayah kepada siapa yang hang suka Kepada bapa hang, kepada ibu hang, kepada pak menakan hang Siapa-siapa Walakin Allah ayahdi yasha Akan tetapi kerja Allah lah memberi hidayah kepada siapa yang dia suka Kerja kita tabligh sampaikan yang memberi hidayah buka pintu hati ni kerja Tuhan sebab tu biasa kita jumpa ulama tengok-tengok anak dia penyangak sorry to say lah kan pak dia ulama anak jadi penyangak apa jadi kepada Nabi Nuh alaihi salam kita dah sebut dah dulu cerita Nabi Nuh dia Nabi tapi anak dia mati dalam keadaan kekufuran kanaat Nampak? Nabi Nuh menghadapi ujian terhadap anak sendiri. Apa jadi kepada Nabi Lot alaihi salam? Dia Nabi. Tetapi isteri dia kufur. Kufur. Nampak? Itu ujian bagi dia. Nabi. Kita yang bukan Nabi ini lagi ya. Muslimina muslimat dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Kemudian Ah ni yang dikatakan tadi nabi apa nama syafaat nabi yang paling last setengah ulama mengatakan dia kata bukan lima tapi enam iaitu ada khusus syafaat nabi iaitu nabi hanya kepada Abu Talib saja. Orang kafir yang lain tak dapat. Dek kerana Abu Talib ni sayang nabi, pertahan nabi, lindung nabi, bela nabi daripada kecil, maka Tuhan izinkan nabi bagi apa nama Abi Talib ini syafaat. Walaupun Abu Lahab tu pak menakan Nabi juga. Tapi Abu Lahab tak dapat. Sebab Abu Lahab memusuhi Nabi. Abu Talib lain. Abu Talib ni dia merupakan pak menakan Nabi. Tapi menyayangi Nabi. Maka apa syafaat kepada Abu Talib? Abu Talib ni dia dilantik jadi ketua kepada ahli neraka. Wail. Neraka Wail. Wailul lil musallin alladhinahum an salatihim sahud neraka wil lah kepada orang yang solat yang mana lalai ketika solatnya. Zuhur pukul satu setengah, tengok-tengok dia ambil keputusan semayang empat setengah. Empat setengah. Asak pukul empat lima puluh. Pukul empat empat puluh lima. Lagi lima belas minit, lagi sepuluh minit nak masuk asak baru nak bentang tingkat jadah. Yang ni dipanggil lalai. Orang macam ni ada khusus neraka untuk dia. Neraka wil. Neraka wil. Maka neraka yang well ini neraka well neraka ni paling ringan sekali siksaan neraka yang paling dahsyat siksaan neraka jahanam paling slow neraka well tapi walaupun dia paling slow neraka well ni pijak lantai neraka well tu saja cukup menggelegak kepala otak bayangkan neraka well pijak lantai dia sahaja otak menggelegak mendidih panas apatah lagi neraka jahanam Allah taala. Jadi Abu Talib ni dia ada kelebihan Nabi bagi syafaat kepada dia. Allah taala bagi dia sepasang kasut untuk dia pakai di neraka tu. Maka bila dia pakai kasut tu dia tak rasa panas apa. Itu aja yang Nabi boleh bagi kepada Abu Talib, lain tak boleh. Nama kata dia nak masuk syurga tak boleh pasal apa? dia tidak mengucap kalimah syahadah. Wallahu alam. Cukup sekadar itu, lepas ni kita akan masuk masalah yang ke-41 syafaat nabi bagi orang yang berdosa besar. Wallahu alam. Saya minta ampun, saya minta maaf kalau terkasar bahasa dan saya memohon kepada tuan-tuan supaya dapatlah memberi sumbangan kepada NGO kami supaya kami boleh teruskan lagi kerja-kerja dakwah ni. Wallahu a'lam. Tangguh majlis dengan tasbih kafarah dan suratul ash. سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لا في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك تعالى أن سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا في التأويل وحدنا الصراط المستقيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا إتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته